Assalamualaikum, salam sejahtera. Namaste. Saya Muhammad Naim bin Rosli daripada Techmaster TV. Hari ni saya diseru dan dipanggil untuk menceritakan apa jadi kalau aircon tu tak diservis. Gitulah. Tapi sebelum tu tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa subscribe, komen, ceritalah apa kau nak cerita kat bawah tu. Tolonglah. Lepas tu tekan button loceng tu, tak susah. Okey. Hari ni kita nak cerita pasal apa jadi kalau aircon tu dah lama tak servis. Dia jadi lagi awesome ke? Kan? Jadi dia boleh terbang ke aircon tu kan? Aircon tu tak tahulah kan, tapi inilah yang kami dapat lah kalau dah lama tak servis aircon Okey. Poin yang pertama, aircon jadi kurang sejuk. Sebab habuk yang sebab lama sangat kita tak servis tu aircon tu. So dia habuk tu terkumpul dalam aircon tu, itu yang menyebabkan aircon tu jadi tak sejuk. Dan poin yang kedua, udara aircon tu jadi kurang sihat. Apa punca dia? Dia sama juga, dia sebab habuk-habuk tu dia akan keluar sekali dengan udara aircon tu. Bayangkan kalau anak kita, bini ada asma kan, asmara jana kan, pisang, sakit. Poin nombor 3, bil elektrik bulanan akan meningkat. Macam mana tu? Sebab apa boleh meningkat? Berpunca daripada habuk tadi yang melekat dekat aircon tu, menyebabkan aircon tu kurang sejuk. Jadi aircon tu akan tarik lebih elektrik dia untuk nak bagi kita lagi sejuk. So kat situ akan jadi masalah lah. Bil api kita akan naik lah. Nanti mulalah bising, ngadu kan, kata ni apa ni, siapa ni, anak lah ni tengok TV lama sangat sampai pukul 3 pagi ni, main PC semua, main komputer tak suka. Bukan salah dorang, kadang-kadang sebab aircon. Itu yang punca bil elektrik jadi lagi tinggi. Itulah dia. Itulah, sila. Poin nombor 4, saluran paip air tersumbat. Aircon ada saluran paip ke kan? Boleh buka air ke kat aircon ni kan? Ada pili semua. Tak ada, bukan. Dia aircon ni dia ada satu saluran, dia akan keluarkan air-air tu lah. Air-air tu saya tak tahulah air apa. Saya pun tak berapa pandai sangat. Tapi dalam air tu, bila lama tak servis, dalam paip tu nanti dia akan terkumpul situ lumut dengan jeli. Jangan ambil paip tu sedut kat jeli tu. Jeli tu tak boleh sedut. Itu tak boleh. Bukan benda macam tu Dia bukan function macam tu. Lumut-lumut tu lah dan jeli tu lah yang akan menyebabkan paip tu tersumbat. Sebab bila lama sangat tak servis, so paip tu dah tak dicuci, itulah punca dia tersumbat. Poin nombor 5, jangka hayat kompresor dan motor akan pendek. Sebab apa pendek? Macam tadilah, sama juga habuk dan kotoran tu yang melekat dekat coil, dia menyebabkan kompresor tu boleh cepat rosak lah. And then sama juga dekat yang motor blower dia tu, bila habuk melekat banyak dekat situ, motor blower tu akan jadi kurang laju lah. Dia akan jadi perlahan motor blower tu. Kereta lama tak servis pun tengoklah kan, barai. Motor kalau tak servis, daripada elok jalan ngesot dia kerja, naik motor ngesot. Macam gitu lah. Poin nombor 6 ni kesimpulan lah, aircon akan jadi mudah rosak lah, cepat rosak. Yalah, bila lama sangat tak servis, sampai dah 10 tahun tak servis, 5-4 tahun, memang dia akan risiko. Aircon tu akan risiko. Kadang-kadang bila kita servis pun, aircon tu bila lama sangat tak servis, sangat lama sampai 4-5 tahun, kadang-kadang bukan aircon tu lagi elok, dia lagi teruk. Dia macam dalam tu dah macam problem semua benda bagai. Macam tu lah. Better macam lagi bagus beli aircon baru. Itulah dia. So begitulah. So kesimpulannya, better kita servis aircon. Nak servis aircon, faham lah, Techmaster ada kot. Aduh, roger je. Okay, settle. Thank you. Ciao.